now being Dan ada juga uh, sebahagiannya ataupun segelintirnya datang daripada pelajar yang minor pendidikan Islam. Jadi kita uh, uh, sedia maklum bahawa jadual di antara pelajar minor dengan major tu agak berbeza. Kemudian ada pula pelajar yang daripada jurusan uh, bimbingan dan kaunseling, major mereka kemudian Minornya pendidikan Islam iaitu akan menjalani praktikum hanya selama 4 minggu Saya dimaklumkan guru-guru ustaz-ustazah sekalian telah pun menerima jadual Kekerapan penyalaan praktikum tersebut Betul atau tidak? Ada yang boleh respon? Hmm, hmm. Rasa tak dapat lagi Okey, ustaz uh, nama ustaz Akram eh. Ha, ustaz apa tu? Ya, yeah, Akrobi. Ustaz Akrobi. Dari sekolah mana ustaz? Saya SK Tasik Damai. Jadual kekerapan pencerapan dia rasa tak dapat lagi. Jadual kekerapan penyeliaan praktikum tu. Aha. Belum dapat eh, ustaz eh? Ya. Yeah. Baik uh, kalau begitu uh, pertamanya uh, kita akan lihat dulu tentang jadual kekerapan penyeliaan tersebut. Okey baik Ustazah Fakirah, terima kasih banyak atas respon Ustaz Akrobi dan juga Ustazah Fakirah eh. Jadi kita paparkan dulu eh. yang ini uh, pelajar akan bawa jadual tersebut ke sekolah. Tapi di sini kita sama-sama uh, lihat dan semak dan sebarang pertanyaan boleh langsung ha, bertanya kepada saya. Ha, kalau saya uh, tak pasti, saya akan tanya dengan pihak unit praktikum. Eh. Okey, baik. Ini merupakan jadual kerja penilaian praktikum 2, maksudnya fasa 2. Dulu mereka dah fasa 1 di sekolah lain. Sekarang ni mereka fasa 2 di sekolah ustaz dan ustazah bagi sesi yang ini. Eh. Ha, jadi pelajar-pelajar ni merupakan pelajar tahun akhir perubahan ini berlaku kerana sebelum ni uh, mereka sepatutnya macam berturutan lah praktikum tu tapi disebabkan ada perubahan yang PKP yang dulu tu jadi praktikumnya tu dianjak ke semester yang akhir ni dan juga ada uh, dia bertembung dengan jadual persekolahan yang ada cuti sampai empat minggu kan. Jadi perubahan tu agak berbeza dengan praktikum-praktikum yang sebelum ni lah. Eh? Baik, kita tengok kepada jadual uh, kerja penilaian praktikum 2 ni uh, Yang pertama kita tengok pada minggu dia lah eh. Minggu bermula daripada minggu pertama 2 sampai 5 Januari ha? Yang mana sepatutnya minggu ni pelajar-pelajar telah pun mengadakan pengajaran secara berpasangan Eh? uh, iaitu mereka dengan pelajar rakan yang ditempatkan di sekolah wajib melaksanakan pengajaran secara berpasangan. Dengan guru pembimbing, eh, dengan guru pembimbing pelajar-pelajar ni dia uh, sebaiknya mereka dah pun selesai bimbingan face to face dengan guru pembimbing yang teras iaitu pendidikan Islam. Jadi mereka boleh tanyalah, mereka dah tunjuk dah apa dia RPT-nya penyediaan RPM mereka, penyediaan RPH mereka, kemudian nak minta tolonglah daripada guru pemimbing untuk tolong uh, menyemak uh, sama ada mereka ini betul tak tulis RPH tersebut eh. Jadi mengikut daripada uh, format yang kita dah berikan kepada mereka dan uh, nak memastikan mereka uh, menyediakan RPH itu. Pelajar yang tidak menyediakan RPH ni kena maklumkan segera kepada pensyarah supaya pensyarah tersebut boleh melakukan uh, bimbingan yang seterusnya sama ada kami akan pantau secara uh, berkala lah supaya dia tidak tiba-tiba uh, dia mengelak daripada buat RPH untuk hari berkenaan kan. Kemudian sepatutnya pada minggu ini kami dah pun melakukan lawatan pengurusan ataupun lawatan sosial ke sekolah. Uh, pada masa yang sama uh, kami akan langsung uh, melihat kepada pengajaran berpasangan mereka. Ha, nah, jadi kita ni tengok pada guru pemimbing punya jadual lah. Eh. Jadi kami diberikan dua minggu untuk mengadakan lawatan sosial. Okay. Okay, seterusnya minggu kedua, bimbingan face to face untuk elektif pendidikan Islam. Eh. Baik, seterusnya pada minggu yang ketiga, Okey, baik. Pada minggu yang ketiga, uh, untuk guru pembimbing, uh, di sini tak ada apalah kosong. Minggu yang seterusnya keempat, bimbingan face-to-face. Okey, bimbingan face-to-face -face ni, uh, uh, Ustaz dan Ustazah bolehlah uh, memulakan bimbingan face to face ni maksudnya Ustaz Ustazah dah tengok dah bagaimana cara mereka mengajar pengajaran uh, memberikan bimbingan pengajaran tu okey atau tidak RPH-nya uh, kemudian Uh, nanti saya akan masuk kepada itu secara lebih detail eh uh, bimbingan tu yang bagaimana eh. seterusnya kita tengok kepada uh, minggu seterusnya kepada minggu yang kelima iaitu adanya kolaboratif eh a uh, minggu keenam bimbingan lagi kemudian untuk elektif kolaboratif lagi okey kemudian cuti uh, cuti 3 minggu tu kami uh, pelajar tu kosong lah eh, uh, tapi kami akan adakan slot bersama pelajar supaya mereka tidak terlalu kosong, sehingga mereka berasa macam uh, apa kekurangan bimbingan atau bagaimana. Uh, jabatan kami akan menyediakan program sepanjang cuti Persekolahan tersebut, Ke, dan pada masa yang sama unit praktikum juga akan mengadakan bimbingan uh, bersama para siswa ni. Kemudian uh, selesai cuti empat minggu tersebut mereka uh, balik ke sekolah kemudian pada minggu yang ke-8 ada lagi kolaboratif 2 untuk yang teras kemudian bimbingan face to face eh uh, bagi elektif kemudian pada minggu ke-9 bimbingan lagi oleh guru praktikum uh, guru pembimbing pendidikan Islam uh, teras kemudian penilaian bersama untuk calon cemerlang pada minggu yang ke-10 kemudian penilaian bersama bagi uh, pelajar yang tidak terlibat dengan rentasan cemerlang dia boleh teruskan pada minggu yang ke-11 dan ke-12 eh baik di sini ni pada minggu 9 uh, nak minta tolong kepada ustaz-ustazah eh kalau pelajar tu pada minggu yang ke-8 kita dah masa minggu sebelum cuti tu kita dah nampak dia ada potensi untuk cemerlang Uh, kita beri bimbingan yang lebih kepada mereka untuk mereka go kepada cemerlang tu. Ha, kita, uh, guru pembimbing boleh galakkan mereka lah untuk uh, cuba untuk dicalonkan sebagai uh, siswa praktikum cemerlang kan. Calonlah, calon lah uh, calon praktikum cemerlang. Yang ini kita kena selesaikan semua borang-borang pada minggu yang ke sepuluh ni. Okay. Minggu yang ke sepuluh ni Uh, maknanya kalau atas ni ada bimbingan kan Kita tengok kan bimbingan ada fasa <coughs> face to face ni Kalau untuk teras ni satu, dua, tiga, empat okay? So ada empat bimbingan pendidikan Islam teras Untuk pendidikan Islam Kemudian ada kolaboratif sebanyak dua kali uh, Maknanya Uh, ustaz dan ustazah uh, tolong tengok para pelajar ni selama empat kali pengajaran mereka. Terpulang kepada ustaz ustazah nak buat setengah jam pun boleh. Maaf. Maaf. Uh, nak buat 30 minit pun boleh pemantauan tersebut uh, semak uh, pengajaran mereka ataupun nak buat secara satu jam ke biasanya 30 minit juga sudah memadai kemudian berilah kolaboratif tu dalam masa dua dua kali pertemuan kolaboratif tu uh, buatlah secara uh, bimbingan secara uh, tidak masuk kelas ke secara menyemak RPH file dan sebagainya. Ha? Eh. So ada empat kalilah ustaz dan ustazah uh, kena face to face dengan uh, melihat pengajaran ke pelajaran pengajaran siswa tersebut. Eh? Okey. Setakat kan ada persoalan tak? Okey, selepas daripada empat kali bimbingan tersebut <coughs> Selepas empat kali bimbingan tersebut, ustaz-ustazah dah uh, boleh prepare dah untuk penilaian bersama dengan pensyarah eh. Yang penilaian bersama ni uh, pada minggu ke-10 ni kebiasaannya kita buat untuk pelajar yang nak dicalonkan cemerlang. Pelajar yang tak dicalonkan cemerlang boleh dilakukan penilaian bersama dia pada minggu ke-11 dan ke-12. Okay. Minggu 10 hanya untuk pelajar yang kita rasa dia layak untuk uh, dicalonkan cemerlang. Jadi semua borang-borang bimbingannya iaitu dipanggil PR1, borang PR1. Kemudian ada borang PR2. Okay. Yang itu kena diselesaikan pada awal sebelum pada minggu ke-10 bagi calon cemerlang. Okey. Setakat ni ada persoalan tak? Boleh tanya terus eh ya, kalau ada yang kurang pasti. Okey. Ustazah kat mana nak guna PR1? Okey, masa bimbingan face to face pada minggu yang kedua ni, minggu pertama ni, minggu pertama ni <coughs> Ustaz dan ustazah guna borang PR1. Okey. Minggu yang ini guna PR2. Minggu yang keempat dah guna PR2, borang PR2. Okey. Kemudian ni borang PR2. <coughs> Kemudian borang PR2. Kemudian ni borang PR2 bersama, eh. <coughs> Jadi a uh, nanti pelajar akan serahkan Ha, pelajar akan serahkan borang PR Borang-borang uh, tersebut Seandainya guru-guru uh, Tidak uh, menerima uh, Salinan borang-borang tersebut boleh minta Kepada para pelajar <coughs> Baik Ustazah <coughs> Maaf uh, Ustazah tulis apa tadi ya Ustazah boleh je uh, terus cakap Pertanyaan saya, kalau tidak saya tak rasa ni soalan Assalamualaikum Ustazah, jika awal Mac dan April Masih belum ada jadual kuku Apakah tindakan yang sesuai Okey baik. Bagus soalan yang bagus Yang mana uh, kami ni uh, Mohon maaf sangat sebabnya uh, Jadual uh, praktikum kami Bertembung dengan Jadual sekolah yang uh, Kurang sesuai Sebab minggu ada yang minggu periksa lah, Ada yang minggu pelajar dah habis sukan lah kan? Kita dah habis dah fasa sukan ni Jadi kuku tu tak ada Jadi uh, Kami nak memohonlah Jasa baik daripada pihak sekolah dengan bantuan guru pembimbing untuk mengambil beberapa orang pelajar satu kelas tu untuk buat satu saja uh, apa satu pertemuan untuk PR Koku PR1 Koku iaitu sama ada unit beruniform ataupun pakaian ber beruni, uh, unit beruniform ataupun permainan uh, ataupun persatuan Dilakukan sebanyak 2 kali Satu kali untuk kami meninjau PR1 KUKU Kali kedua untuk kami tinjau PR2 KUKU Nak minta tolong adakan 2 kali tu Untuk kami menyemak pelajar boleh atau tidak melakukan aa, Apa Pengajaran PDP KUKU tu di sekolah ha? Kalau jadual tu tak ada <coughs> nak kena bincang dengan pihak sekolah supaya pelajar tu ada jugalah sesi untuk kuku tu seandainya tak dapat tak dapat juga, memang tak ada pun jadual tu tak boleh nak buat pun hari maknanya pukul satu sampai satu setengah ataupun satu sampai dua hari Rabu tak ada jadual tu lagi jadi cuba tanya pihak sekolah boleh ke masukkan jadual tersebut untuk kelas tertentu kalau tak boleh, kalau tak ada kami minta masa kami nak selia tu je. Ha, ada dua sesi tu sebut. Boleh ke Ustaz Ustazah? Ustazah dan tadi? InsyaAllah Allah. Ha, ah, khair insya-Allah kasih. Ustazah Swita, eh? ah, ha, belum ada jadual. Ya betul. Ha. Jadi uh, kita tempat semengejas begitu kerana kami juga agak uh, bermasalah daripada segi uh, Queen Akademik uh, di IPG Dengan pihak sekolah Jadi uh, dulu sama Zaman dulu-dulu sama Sekolah cuti kami cuti Sama kan Tapi bila dah ada perubahan tu Tiba-tiba uh, berbeza Jadi uh, Minta jasa baik sekolah lah Untuk menyediakan uh, Juga jadual tersebut Khusus untuk praktikum ni lah Bagi mereka Untuk uh, untuk daripada guru pembimbing dan juga pertimbangan daripada pihak sekolah eh. Okey. Bagus soalan yang baik. Ada soalan lain tak? Oh, baik, baik Ustaz Farhan. Tafadhal. Okey. Ah begitu. Okey. Ada persoalan tak untuk uh, penyeliaan bersama? Baik, saya jelaskan di sini. Penyeliaan bersama ni adalah uh, satu apa satu waktu di mana pensyarah tu dia akan datang bersama dengan guru pembimbing ni sama-sama melihat pengajaran guru praktikum tersebut jadi sama-sama melihat kemudian akan isi borang yang dibawa oleh pensyarah ataupun isi borang PR2 bersama di situ kita akan beri markah bersama, berbincang bersama. Ha, jadi ketika itu barulah kita tahu sama ada pelajar tersebut layak dicalonkan ataupun tidak. Jadual penilaian ini boleh dapat di mana? Uh, jadual utama uh, uh, ada Haji Naqai di dalam ni Haji. Tuan Haji ada? Teh saya nampak ke, uh, unit praktikum masuk, okey. Eh? Kebiasaannya file-file uh, ini diberikan pelajar akan bawa file tersebut ke sekolah untuk guru praktikum. Okay, insya Allah nanti pelajar akan bantu serahkan uh, ataupun uh, mungkin guru-guru akan menerima borang itu uh, yang akan diserahkan oleh unit praktikum nanti, insya Allah. Eh. Okay, uh, ini saya paparkan dulu. Okay, kemudian. Uh, pelajar-pelajar ni akan praktikum sehingga pada minggu yang ke-12. Bagi pelajar yang uh, telah selesai penyelidikan bersama untuk calon cemerlang, okey katalah pada minggu ke-10 tu kan, uh, dah pun selesai penyelidikan bersama dia yang teras tu pendidikan Islam, okey. Kemudian uh, bila dah dicalonkan, pada minggu ke-11 dan minggu ke-12 ni perentas akan datang untuk menyemak sama ada dia layak ataupun tidak untuk diperakukan sebagai guru praktikum yang cemerlang. Jadi dia ada sedikit berbezalah kalau pelajar yang tidak dicalonkan cemerlang dia boleh uh, teruskan sehingga ke, ke, ke minggu ke-12, Penilaian bersama pun boleh buat minggu ke-12. Bagi pelajar yang nak dicalonkan cemerlang mesti pada minggu ke-10 dah selesai semua borang-borang dan pencalonan. Kemudian pada minggu 11 dan 12 ada pensyarah lain yang akan datang untuk merentas. Okey setakat ni ada persoalan tak? Okey alhamdulillah terima kasih banyak ustaz. Okey itu yang berkaitan dengan jadual. Kita go back uh, kita balik kepada A slide. Sorry, ya. Okay. Ada sahabat saya dalam ni. Ha, uh, Ustazah Mardiana eh. InsyaAllah. Tabarakallah. Ha. Eh. jadi okay, uh, kita lanjutkan dengan uh, sedikit pengkongsian apakah tugas dan tanggungjawab yang boleh dilakukan oleh guru pemimbing eh yang ini sekadar ulanganlah bagi ustaz-ustazah yang pernah eh menyelia pe, uh, menyelia uh, guru praktikum eh rasanya tak ada masalah dah semua dah hebat-hebat dah ni eh okay. Ini merupakan uh, slide yang disediakan oleh guru uh, oleh pen, pensyarah yang bertugas sebagai uh, penyelaras unit praktikum di a uh, Japim Jabatan Pendidikan Islam dan Moral iaitu Muhammad Ustaz Muhammad Syahidil eh. Oh baik ustazah. Ha. Insya-Allah nanti kita kongsikan apa yang perlu dilakukan eh. Jadi tugas dan tanggungjawab guru pembimbing eh. Kita teruskan pengenalannya. Seperti mana yang tertera, dia adalah latihan mengajar yang merupakan komponen wajib bagi program pendidikan guru. Tujuan praktikum ini adalah untuk memberi peluang kepada pelajar untuk mempraktikkan segala amalan, pengetahuan, kemahiran dan nilai keguruan secara reflektif dan juga praktikal di dalam bilik darjah mereka uh, bilik darjah dan sekolah eh sebab kalau mereka tak orang kata pun tak ada dekat tempat tu memang tak bolehlah eh nanti pergi ke sekolah tak pasti pula nak buat macam mana kan ha okey seterusnya pelaksanaan praktikum ini memberikan tumpuan kepada proses PDP dengan bantuan pensyarah penyelia dan juga uh, guru pembimbing eh dan uh, ianya merupakan satu perkongsian pintar serta Permuafakatan di antara pihak uh, IPGM, KPM dan juga agensi luar Seperti sekolah eh. Okey siapakah yang mendengar taklimat ni guru pelatih uh, Guru pelatih kita dah bagi taklimatnya pada minggu lepas Kemudian Seterusnya para pensyarah penyelia dan pensyarah pemimbing juga telah pun mengikuti taklimat. Yang ketiga pegawai pemimbing atau pemburu pemimbing iaitu ustaz dan Ustazah Kemudian yang keempat ejen pendidik, ha, sesiapa yang mempunyai kepentingan dalam arus pendidikan eh. Okey, seterusnya apakah aspek penting dalam perkongsian amalan praktikum? Yang pertama sekali kita nak tengok jenis pelaksanaan PDP. Okey. Yang kedua jadual waktu praktikum ketiga bilangan penyeliaan kena cukup eh bilangan penyeliaan ni kita nak mintalah daripada uh, ustaz-ustazah cubalah eh dalam kesibukan yang ada nak minta tolong ustaz-ustazah untuk uh, bantu uh, me membimbing para pelajar ni mengikut jadual ni yang kita beri uh, sebentar tadi eh kemudian seterusnya persediaan guru pemimbing dengan pesyarah pemimbing ha uh, pensyarah penyelia ni dia akan beritahu lah ha, dekat pelajar apa penyediaan semua tu Pelajar ni dah pun uh, melakukan pengajaran mikro dan makro Mereka dah tahu dah ha. cuma kami uh, nak kena semak lah sama ada Betul atau tidak okey kami juga menyemak guru pembimbing juga uh, Kami nak minta tolong untuk menyemak dan membimbing uh, Membimbing dan menyemak tugasan-tugasan yang dilakukan Oleh guru praktikum tersebut eh kemudian yang kelima penyediaan RPH yang berkesan. RPH mereka tu uh, pertamanya betul daripada DSKP, uh, cara dia merungkai daripada DSKP tajuknya. Kemudian macam mana dia keluarkan standard kandungan tu. Uh, kemudian dia keluarkan standard pembelajaran tu dan dia masukkan ke dalam objektif dia tu betul dan eksplisit kan uh, Ustaz Ustazah pun dah tahu dah uh, lebih ma'arif lah eh, tentang itu uh, berbanding guru praktikum ni jadi nak minta tolong Uh, bantulah mereka bagaimana menulis objektif yang eksplisit tersebut Kemudian uh, bagaimana uh, objektif yang eksplisit itu dapat diterapkan eh, ke dalam langkah-langkah uh, tu Langkah satu sampailah langkah tiga kemudian langkah yang penutup eh. okay. Begitu juga dengan bagaimana pelajar-pelajar ni dapat memahami tentang permulaan dan juga penutup sesuatu pengajaran PDP tu sama ada dia bagus atau tidak. Eh. Kemudian juga termasuk dengan penyediaan RPH yang berkesan ni termasuk komiti dan juga alat bantu mengajar yang sesuai. Eh. Ha, sebab uh, depan ni uh, saya share kan dan nanti uh, saya rasa ada grup WhatsApp kan. Uh, Para apa para Ustaz para asatizah yang ada ni, saya uh, mungkin boleh sharekan satu slide yang uh, berkaitan dengan bagaimana uh, kami uh, cadangkan kepada pelajar untuk disediakan bahan-bahan untuk dia capai cemerlang. Uh, namun uh, daripada apa yang diberitahu oleh pengarah kami sebentar tadi dalam mesyuarat. Uh, cemerlang pelajar ni kita tak letak dia punya ukuran dia seperti guru cemerlang di sekolah Saya yakin dan percaya di hadapan saya ada ramai ustaz-ustazah yang merupakan GC guru cemerlang Cuma uh, kami tak mengukur dia setahap guru cemerlang tersebut kami uh, maksud kami yang guru cemerlang itu pelajar tu dia lengkap RPH dia dia buat betul RPH -nya. kemudian pengajaran dia ada menarik cara dia mengajar tu menunjukkan pelajar pun suka pelajar dapat lepas tu dia dapat kawal kelas uh, maksudnya uh, kalau cikgu nampak benda tu bagus dia buat oh boleh dicalonkan cemerlang bagi guru permulaan uh, maksudnya dia cemerlang sebagai guru permulaan dia dah nampak dah dia tu cemerlang Ha, itu maksudnya daripada pengarah Jadi peluang untuk mereka tu lebih besar Untuk jadi guru cemelang Berbanding kalau Kami pun sebagai pensyarah Datang tu nak tengok perfect dah pelajar tu Macam guru cemelang dekat sekolah Ataupun pensyarah cemelang dekat IPG Itu ha, mungkinlah agak mustahil Untuk mereka capai eh? Saya rasa uh, kita semua pun maklum Mereka hanyalah guru uh, Yang permulaan Tadi eh? okay. Ustazah Khairiah ada Angkat tangan Ah, uh, Yusra. Uh, Assalamualaikum. Saya so, nak tanya uh, RPH pelajar, mereka perlu sediakan mm -hmm. dalam tulisan Jawi. Boleh ke yeah. dalam yeah. Rumi? Ah, ha, tak boleh. Memang kena <laughs> Ya, betul. Uh, bagi pelajar yang major Pendidikan Islam mahupun minor Pendidikan Islam wajib menggunakan tulisan Jawi. Okey, ha, like, computer. Computer. ha, Mereka tak boleh juga tulis tangan. Ha? ha tapi kalau ejaan silat-silat tu pun kami minta mereka usahakan tidak berlaku lah. Kalau ada satu dua tu uh, tak apalah dimaafkan lah. Ha? Okey, itu untuk pernikahan Islam. Hmm. Ha, kemudian ada isu tentang RPH. Ada RPH yang online tu kan. Ah, ha, kalau sekolah buat yang online tu, Uh, gunakan yang ada dalam sistem tapi kami uh, minta pelajar buat yang macam di IPG lah. RPH yang ditetapkan oleh IPG dan dia ada format dia yang nanti pelajar akan bawa ke sekolah. Cuma nak minta tolong uh, ustaz dan ustazah semak betul tak SP dia pun. SK dia pun SP. Kemudian betul tak dia ambil di SKP minggu tu. Ha? Huh? Ha uh, kadang-kadang mereka ni Yelah kita dah beritahu dah kepada mereka daripada RPT tu berapa jam nak dipecahkan dan contohnya tajuk syirik kufur kan okay? tajuk tu kan banyak jam jadi kadang-kadang mereka ni muatkan dalam satu jam tu sampai 4 5 konten kandungan kan jadi berat kepada pelajar ha, jadi nak minta tolong guru lah, tolong tolong uh, bantu mereka fahamkan kepada mereka boleh buat dua atau tiga dulu isi kandungan supaya pelajar boleh capai untuk hari itu. Boleh ya? Eh? Okey, seterusnya jenis pelaksanaan PDP. Aa, bagi tujuan pelaksanaan PDP, tertakluk kepada arahan dan peraturan yang telah ditetapkan oleh unit praktikum. Semua pihak yang mempunyai kepentingan dan keperluan akan dimaklumkan berkaitan dengan perkembangan terkini. Setakat ni PDP kita semuanya dilakukan secara bersemuka. Tidak ada secara online lagi. Eh? Okey, ini jadual waktu praktikum. Waktu mengajar bagi pelajar PISMP ialah 8 waktu minimum dan 12 waktu seminggu maksimum. Dan 8 waktu minimum dengan pecahan berikut. Eh. Jadi Ustaz Ustazah, uh, pihak sekolah uh, kami nak minta tolong pihak sekolah sediakan 6 waktu teras minimum bagi pelajar praktikum. 6 ataupun 8 boleh eh. Kemudian dua waktu elektif teras minimum iaitu kalau pelajar kami majoritinya bahasa Arab lah elektif dia tapi ada juga yang ambil seni, eh, seni, matematik, pendidikan kesihatan dan juga pendidikan jasmani serta ada seorang ada RBT kemudian ada seorang yang muzik yang ni dua dua waktu elektif. Sama ada ustaz-ustazah nak minta tolong daripada guru jadual tu buatkan lapan waktu teras, empat waktu elektif ataupun enam enam uh, waktu teras, empat waktu elektif, mana sepuluh je ataupun enam waktu teras, dua waktu elektif, lapan. Ha, jadi terpulanglah kepada pihak sekolah keperluannya bagaimana tapi kalau dapat bagi dalam 8 10 tu cantiklah jadi mereka ada waktu untuk menyiapkan folio mereka eh dan juga tugasan-tugasan yang lain. Kemudian bilangan penyediaan rancangan pengajar harian adalah berdasarkan 6 waktu bagi bidang teras dan 2 waktu bagi elektif teras. Eh? Bahasa lah ni biasanya bagi PDP kokurikulum RPH boleh disediakan dalam 2 minggu sekali ikut keperluan. So kalau memang sekolah tak ada dah kokur kita minta untuk dua kali tu kami datang menyelia. Satu, dia buat persatuan ataupun permainan. Kedua, dia buat persatuan permainan ataupun unit beruniform. Maksudnya kalau tak dapat dah, memang tak ada dah jadual kuku. Memang sebab dah budak pesa. So pinjam dua waktu ni. Setengah jam minggu ni, setengah jam minggu depan untuk kami melihat berjaya tak mereka melakukan co-curriculum kepada pelajar. Hmm, boleh. Okey, seterusnya tugas dan tanggungjawab menghadiri taklimat praktikum sebagaimana yang ustaz-ustazah lakukan sekarang. Kemudian memahami, menghayati dan melaksanakan peranan sebagai guru pemimbing eh. Ramai yang saya pergi kat sekolah, kebanyakan guru pemimbing sangat energetik, sangat rajin eh. Ada yang guru pemimbing tu bersemangat daripada awal. Saya nak jadikan kamu ni pelajar cemerlang. Kamu kena buat betul-betul. Aa, saya berjumpa dengan ramai guru-guru ustaz-ustazah yang begitu. Masya Allah dan pelajar-pelajar pelajar-pelajar tu majoritinya dapat cemerlang bila dia mula guru pembimbing buat begitu. Namun apapun bergantung kepada aa, sejauh mana pelajar-pelajar tu dia menyahut cabaran sama dia nak cemerlang ataupun dia dapat teruskan dengan tugasan dia dan juga tergantung kepada rezeki yang Allah Subhanahu Taala tetapkan kemudahan yang dia dapat dan sebagainya itu adalah satu bonus kepada dia. Kemudian seterusnya memberi bimbingan dan tunjuk ajar. Eh? Dalam aspek PDP di dalam dan di luar bilik ajar seperti jadual waktu eh? dan juga di SKP. Ha, di SKP ni mereka dah pun uh, cerakin kan. Kita dah pun orang kata apa? Uh, boleh Ustazah Nur Azmah? Sebentar lagi saya jelaskan. Di SKP ni mereka dah pun kita dah minta mereka uh, rungkai dah di SKP tu daripada tahun 1 sampai tahun 6. Ha, cuma kadang-kadang mereka ni ada yang terlepas pandang eh, sebab benda tu kita dah lakukan pada semester-semester yang lepas. Eh. Tapi nak minta tolong Ustaz Ustazah bimbing mereka macam mana cara nak baca di SKP tu mungkin pada minggu yang pertama lah face to face tu kan. Ha, kemudian setelah tu bolehlah mereka bersama dengan rakan-rakan mereka yang semak kan. Kemudian uh, rancangan semester dan juga persediaan mengajar harian. Okey yang ni uh, bolehlah minta kepada pelajar Uh, kamu nak buat apa? Apa kerangka kamu? Eh? Uh, kamu nak mengajar macam ni agak-agak saya induksi kamu apa? Apa kerangka kamu? Tak payah hantar RPH dulu mungkin buat satu kerangka. Saya rasa saya nak buat macam ni. Uh, saya induksi macam ni. Langkah satu macam ni apa semua-semua dengan tajuk uh, okey tak? Uh, kalau kalau kita tengok oh, macam okey uh, kita pun okey uh, bolehlah kamu teruskan. Tapi kalau tengok macam macam tak kena je langkah kamu ni ataupun aktiviti kamu ni tak ada kaitan pun dengan langkah ha begitulah eh Begitulah ustaz dan ustazah uh, boleh tolong bimbing mereka eh kemudian sumber PDP baik berkaitan dengan sumber PDP ni bagi bagi uh, uh, perubahan kepada yang PK21 ni buku teks uh, sebagaimana yang kita maklum buku teks ni dia ada buku teks digital kan kadang-kadang pelajar ni dia ambil buku teks digital ni dia paparkan tapi kalau dalam PAK 21 Buku teks yang digital ni dia kena keluarkan Dia kena keluarkan buku surat tu Ambil saja isi tu paparkan Tapi dia kena tambah gambar lain di tepi Maksudnya info lain ataupun maklumat lain Jadi dia tak boleh sekadar meletakkan satu page Buku teks itu sebagai uh, Apa? Slide langkah penerangan dia ha, Dia akan kira macam pelajar ni tak ada sumber PDP yang banyak Ha, jadi nak minta tolong Ustazah, uh, Ustaz Ustazah pesan kepada mereka. Eh? Kena pk 21 ni dia kena ada sumber PDP yang banyak barulah mereka boleh dapat A dan juga A+. Eh? Kemudian seterusnya proses PDP. Ha, ya? yang ni langkah-langkah tadi. Kemudian pengajaran berpasangan. Okay, pengajaran berpasangan ni ada empat Sama ada mereka nak kongsi RPH1. Uh, mengajar, contohnya uh, Sofian dengan Ahmad ni mengajar di satu sekolah kan Okay, RPH mereka sama. Sofian dan Ahmad ngajar di kelas yang berbeza. Itu satu satu cara. Cara yang kedua, RPH mereka berbeza. Aa, kemudian Sofian melihat pengajaran Ahmad, Ahmad melihat pengajaran Sofian. RPH berbeza. Itu cara yang kedua. Cara yang ketiga, mereka boleh juga melihat RPH sama, tetapi Mengajar tu tak berasing Mengajar sama-sama Juga dipanggil pengajaran berpasangan Ataupun yang keempat Mereka boleh mengajar berbeza APH berbeza Tetapi Sofian pergi memantau sahaja apa yang Ahmad ajar Kemudian hari berikutnya Ahmad pergi memantau apa yang Sofian ajar Jadi semuanya dipanggil sebagai pengajaran berpasangan Boleh dalam empat-empat cara tersebut. Yang kelima amalan pemulihan dan pengayaan dalam PDP. Macam mana ya, kita nak bagi pelajar ni dia dapat kadang-kadang pelajar ni dia cerita macam mana ya ada pelajar yang lemah jawi tu ha, pada saya pada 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 kami yang pesarah ni kami cadangkan kepada mereka selesaikan dulu PDP dulu. Pelajar yang nak buat pemulihan tu di pelajar, uh, guru praktikum ni kena ada ihsan untuk lebihkan masa dia waktu rehat ke waktu lepas sekolah ke Minta pelajar tu lambat balik sikit Minta buat latih tubi Kalau dia nak bantu pelajar tu eh Dari segi pemulihan Dan juga pengayaan dalam PDP Termasuklah juga peneguhan Cara memberikan apa uh, Sorakan Ataupun kita nak buat kawalan kelas guna sorakan kan ha, Yang muntas-muntas kan Tepuk-tepuk muntas Ha kan Pelajar pun tepuk nak bagi perhatian dan sebagainya. Kemudian mereka ada uh, buat papan ganjaran dan sebagainya, redemption chart dan sebagainya. Eh? Okey, sekejap. Uh, ada soalan daripada Ustazah Azimah tadi. Ustazah, 6 waktu peningkat Islam, 3 waktu basarat dan 2 waktu tasmik. Boleh ke Ustazah? Dia jadi 11 waktu. Ya, boleh. Boleh Ustazah Azimah? Jadi, uh, Dua waktu tasmik tu dia tak perlu buat RPH ya dua waktu tasmik tu. Dia hanya buat a uh, RPH yang tak ada langkah. Dia buat RPH uh, menyatakan hari tu tasmik kemudian masukkan surah bagi tajuknya. Kemudian mungkin langkah pertama dia tu yang simple lah. Uh, guru memperdengarkan bacaan a uh, guru Memperdengarkan bacaan Langkah kedua guru mendengar bacaan murid Langkah ketiga guru membuat kesimpulan Dia tasmin ni kita tak kira lah Untuk dia punya RPH tu Kita kira RPH waktu peningkatan Islam Dengan waktu bahasa Arab sahaja eh? Okay Baik soalan yang baik Okay seterusnya Kalau ada soalan just tanya lah eh? Okey seterusnya teknik penyoalan pentaksiran sama-sama dan penilaian murid okey pentaksiran dan penilaian murid ni kita nak minta pelajar buat macam uh, kita buat PBD tu lah pentaksiran bilik darjah kan jadi bila mereka ada hantar uh, apa kertas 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 lembaran kerja tu minta dia masukkan satu fail kemudian mereka kena tanda kemudian mereka ada yang satu borang jadual pelajar nama pelajar dan kalau boleh ada TOV dia uh, target of value dia kan untuk dapat A ke pelajar ni uh, dan apakah markah semasa dia. Jadi dia kena ada pentaksiran itulah. Sekurang-kurangnya satu kelas. Eh. Kemudian pengurusan bilik darjah ni. Ni masalah yang kita selalu hadapi lah. Yang mana pelajar ni dia menangis-nangis. Ada yang menangis sebabnya tak dapat ber, tak dapat kontrol kelas yang 40 orang. Ada kelas yang 44 orang. Saya pergi sekolah tamil tu. Ramainya 44 orang kan. Ha, tapi ada pelajar pendidikan Islam kat situ. Pelajar time itu tak keluar pula. Jadi ha, itu ada juga masalah begitu kan. Ha, tapi sebenarnya uh, dia boleh keluarkan pelajar tu, kumpul je pelajar tu. Uh, kalau dapat empat, uh, minima tu lima ke enam orang untuk menjalani kelas pendidikan Islam tu. Eh. Okey baik. Set, uh, kemudian uh, pengurusan bilik darjah ni uh, pada pandangan saya Ustaz Ustazah pun ada banyak cara kan untuk kawal kelas tapi daripada awal saya suka saya pesan kepada guru praktikum ni dia kena bagi dah peraturan kelas tu dan kena maklumkan yang dia ni akan diselia oleh pesara. jadi pelajar-pelajar ni minta beri kerjasama yang tinggilah supaya mereka dapat melaksanakan PDP tu dengan baik kalau mereka asy terjerit-jerit saya rasa tak sampai dia punya tak sampai dia punya masuk dia nak mengajar ke dia nak dia nak berlawan apa suara nak bagi pelajar faham jadi Uh, mereka mungkin kaedah kawalan kelas tu nak minta tolonglah guru pembimbing lebih uh, apa? beri beri apa orang kata apa beri bimbingan yang lebih lah dari situ dari segi cara-caranya kadang-kadang pelajar ni kat situ saya akui lah pelajar tu bila berdepan dengan praktikalnya dalam kelas dia jadi macam alamak tak tahu kan walaupun dah praktikum kedua sebab kadang-kadang praktikum satu di sekolah kurang murid Masuk praktikum dua sekolah ramai murid ha. Kat situ dia ada sedikit masalah lah nanti kan Okey, keluarkanlah eh, ilmu-ilmu Ustaz Ustazah eh, Yang mudah-mudahan mereka dapat mengaplikasikannya dengan baik Kemudian mereka kena buat refleksi, jurnal Kemudian um, uh, pengolahan pengola, pengolo, Pengelolaan ha. Perancangan pelaksanaan kurikulum eh dan juga kod akademik. Uh, Ustaz Ustazah boleh minta tolong mereka untuk buat menjadi guru guru, guru uh, jurulatih ke ataupun AJK untuk program-program kod -program akademik dan kod kurikula kerana situ ada markah untuk mereka. Eh? Termasuk juga dengan mereka uh, perlu sediakan satu uh, macam sumangan ke pihak, kepada pihak sekolah sama ada menyediakan papan kenyataan pendidikan Islam, menyiapkan satu bilik ataupun sebahagian besar bilik pendidikan Islam menyediakan mural menyiapkan mural dan sebagainya eh jadi ustaz-ustazah boleh boleh minta tolong mereka untuk hasilkan tugasan tersebut tetapi itu bukan pemberatan sampai mural yang besar-besar tu tidaklah mungkin yang cukup untuk mereka buat dalam 2 3 minggu sehingga tidak mengganggu tugasan mereka yang lain Ha, kemudian apa-apa sahaja hal yang berkaitan. Okey, ini seterusnya memberi peluang kepada pelajar membuat pemerhatian terhadap pengajaran guru pembimbing. Ha, boleh ajak mereka lah untuk tengok bagaimana guru pembimbing mengajar. Tak apa, Ustaz Ustazah jangan segan, jangan jangan rasa segan ke malu atau rasa macam satu um, apa? Uh, rasa sebut salah bila ada orang nak tengok kan. InsyaAllah Ustaz Ustazah dah mahir dah benda ni kan ha. Jadi mungkin mereka melihat tu Mungkin daripada satu sudut uh, Yang pertama bagaimana guru memberikan penerangan Dan memberikan uh, kawalan ke, uh, me, apa? Melaksanakan kawalan kelas Dan juga guru dapat uh, apa? Kan kita memantau pelajar bila buat tugasan uh, Kita suruh dia tengok dari segi aspek itu Jangan tengok uh, mungkin kita risau Okay tak sempat nak buat ABM ni takut pelajar nampak ke ABM. Ha, jadi kita pilihlah kita nak ha, hari ni kamu boleh tengok daripada dua sudut macam mana saya uh, mengolok mengelolakan kelas uh, dan memantau kelas tu mengajar cara penerangan dan juga cara saya mengawal kelas. Ha, cukup dua aspek pun itu dah sangat sangat-sangat membantu pelajar. Kemudian memastikan pelajar menyimaklah guru-guru uh, buku-buku persediaan mengajar pelajar Uh, guru pemimpin kena semak dan beri ulasan uh, dan juga borang-borang eh, dalam buku serta jurnal atau portfolio eh. Okey, menyemak dan memimpin pelajar dalam penulisan refleksi. Kemudian mengajar pengajaran pelajar berdasarkan prinsip pencerapan klinikal dengan menggunakan borang bimbingan. Ha, yang ni macam tadilah eh. Kita tengok pelajar, kita buat klinikal. Ha, uh, maksudnya, kita tengok pelajar tu mengajar, Kemudian kita beritahu kamu, yang ni kamu boleh tambah baik, yang ni kamu masuk berdiri menghadap ke depan Kamu banyak sangat sambil menulis kamu bercakap, sepatutnya kamu tulis dulu kemudian baru kamu pandang ke depan Dan menerangkan ketika kamu punya wajah dan juga muka menghadap ke kelas, begitulah klinikal yang kita buat eh Ustaz-ustaz uh, pun dah tahu kan Menyimpan rekod dan dokumen bimbingan yang kemas kini Ustaz-ustaz uh, boleh simpan Paling utama sekali ialah borang-borang PR1 dan PR2 Kerana borang-borang ini Yang akan diserahkan kepada pihak unit praktikum Nanti berserta dengan Borang tuntutan uh, penilaian ni uh, Tuntutan bimbingan ni Nanti uh, akan diserahkan Pada minggu terakhir pelajar di sekolah eh. Kemudian Guru pemimpin perlu memaklumkan kepada pengurus sekolah mengenai perkembangan pelajar dari semasa ke semasa sebanyak tempoh praktikum. Eh. Wah, kemudian memantau kehadiran pelajar ni. Pelajar ni datang lambat dekat sekolah? Kalau dia datang lambat ke sekolah, kami minta Ustaz Ustazah maklumkan kepada unit praktikum eh, ataupun pesyarah penyelia pelajar tersebut. Kemudian membuat uh, laporan bertulis sekiranya ada masalah-masalah yang tertentu seperti pelajar tak ber-PTH, pelajar yang ada masalah disiplin tentang datang lewat ataupun suka meninggalkan kelas tanpa guru. Ha, dia keluar sebab dia sibuk kononnya, ha, dia pun bagi tugasan kat pelajar Dia tak bolehlah buat begitu, jadi kena maklumkan kepada kami Sebagai pensyarah dengan segera eh. Kemudian membuat rumusan prestasi praktikum pelajar eh, Dengan menggunakan borang penilaian praktikum okay. Kita selesai tentang taklimat praktikum uh, Apakah tugas-tugas daripada guru pemimpin okay. Ada persoalan tak setakat ni? Ada persoalan lagi tak? sikit lagi ya ustaz ustazah. Ah uh, saya nak apa uh, tambah sedikit yang tadi kita dah selesai tentang jadual. Kemudian kita dah selesai tentang apakah tugas dan bimbingan yang perlu diberikan oleh guru pembimbing. Kemudian yang ketiganya saya bagi semester ini saya telah pun diminta untuk memberikan uh, penerangan tentang uh, praktikum cemerlang ni ha, kepada guru-guru uh, pesy uh, kepada pesyarah baru dan juga uh, pelajar juga ada yang uh, kita berikan uh, slide ni lah eh, penerangan tentang bagaimana mereka nak ber, uh, berusaha untuk dapatkan cemerlang praktikum road to A e+. Kalau minor pi tasmik dia kita tak macam mana? Tasmik dia kita tak macam mana? Ah, kira. Tak ada. Uh, untuk tasmik ni dia hanya membantu pihak sekolah. Uh, tetapi kita harap TASMIC tu tak bagi banyak lah kepada mereka sebab Mereka sebenarnya ada banyak folio yang nak disiapkan Mohon maaf sangat eh, ni terus terang lah eh Folio mereka banyak lepas tu mereka ni ada jenen banyak Jadi uh, kalau TASMIC tu membantu pihak sekolah satu atau dua tu ok Tapi kalau banyak sangat takut mereka uh, tak sempat nak siapkan tugasan Ya yeah, TASMIC boleh masuk dalam jadual tapi RPH mereka tu hanya RPH yang Ah ha, ya betul Ustaz Idris ha. uh, RPH mereka tu bukan RPH Pendidikan Islam. Maksudnya RPH dia tu agak simple. Ha dia tak ada langkah-langkah macam tu. Dia lebih kepada isi kandungan kemudian langkah ringkaslah ha. Dia tidak memberatkan mereka dari segi penulisan RPH tasmi. Kerana kami tidak menyemak penulisan RPH tasmi. Kami hanya menyemak penulisan RPH Pendidikan Islam dan juga bahasa Arab. Okay. Baik, macam mana kita nak uh, bantu mereka untuk cemerlang praktikal? Mungkin ada pelajar yang kita nampak wah bagus benda ni. Ha okey. Ha Dr. Hajar. <laughs> Bagaimana dengan pelajar yang banyak mengantung kepada BBM dengan ICT? Ya. Yeah. Sebentar. Okey, baik soalan yang baik. Dan saya uh, teruskan dengan ni dulu. Okey. Dalam komponen cemerlang ni mereka kena adalah mereka rajinlah untuk buat perancangan yang betul dalam RPH amalan pedagogi dia ikut PAK21 so dia akan ada BBM maujud dan juga BBM uh, digital kemudian kemahiran insaniah ya. dia kena tahulah uh, dia nak uh, kemahiran tu uh, berbentuk uh, apa kerjasama sosial berpasukan ke semua tu ada dalam borang PR1 dan PR, oh, borang pr 2 Kemudian dia kena rajin buat refleksi portfolio, refleksi PDP dan juga penulisan jurnal dan juga dia punya keterampilan. Yang kelima keterampilan dia nampak seperti guru. Kalau setengah daripada mereka yang tak nampak seperti guru tu, kita cubalah cuba pujuk dia, cuba bukan pujuk, cuba bimbing mereka untuk mereka cuba jadikan diri mereka tu ada authority guru. Maksudnya kalau kita tengok masuk dalam kelas tu ada menampakkan dia punya um, profesionalisme tu sebab kadang-kadang ada yang nampak macam kelangkabut ke macam tu ha kita uh, nak minta tolonglah guru-guru minit pesan kepada mereka ha, cuba nampakkan satu kewibawaan tu supaya uh, pelajar dapat melihat di hadapan dia adalah seorang guru yang profesional eh kemudian ini ada elemen-elemennya alima portfolio lengkap RPH lengkap inovasi eh kemudian menggabungkan BBM menggunakan BBM elemen TMK dan juga BBM maujud yang menarik menjadikan BBM PAK21. Baik uh, ustazah yang menanyakan soalan tadi berkaitan dengan BBM ni memang pelajar kena banyak guna. Ha, dalam praktikum kami cuba terapkan kepada mereka penerangan tu langkah penerangan tu untuk PAK21 sekarang ni Langkah penerangan dia boleh secara penerangan yang tradisional pun boleh iaitu guru baca Pelajar ikut tu boleh tetapi Pelajar yang kreatif dia kadang-kadang dia tak buat begitu dah ada yang buat Skype Lepas tu uh, guru lain daripada sekolah lain akan bercerita kepada pelajar dalam kelas dia Kemudian uh, dia tekan pula satu uh, slot lain Dia buat Google Meet dengan guru yang lain Untuk menerangkan membuat penerangan ha, Jadi terpulang untuk langkah penerangan Dia nak menggunakan kaedah apa saja Asalkan pelajar guru praktikum itu dapat menerangkan isi kanun yang pertama okay, Untuk langkah kedua Kita sarankan dia masuk kepada isi yang kedua Kemudian dia akan bermain dengan bahan maujud di dalam kumpulan dia Bahan maujud itu berbentuk bahan maujud yang boleh digunakan. Nah, ha. kalau kita nampak dia terlalu bergantung, mungkin kita uh, minta dia apa? Fahami kenapa dia guna alat bantu tu. Ha, kita nak dia fahamkan pelajar, alat bantu tu adalah suatu benda yang uh, membantu pelajar untuk faham konten yang diajar berbanding dengan dia hanya memaparkan slide itu saja. Ha, eh, Ustaz Ustazah uh, cuba tengoklah kalau terlalu bergantung tu kita kena beritahu dia lah kita bukan nak dia tengok slide tu sahaja tetapi kita nak dia sampaikan maklumat begitu dengan jelas kepada pelajar uh, apa? asalkan pelajar tu dapat dia tak ada masalah tapi janganlah sampai bergantung habis slide tu dia tak boleh nak buat penerangan ha, dia kenalah ada penerangan juga di luar daripada slide tersebut macam kita lah, kita ada slide ni kan ha tapi ada penjelasan dia ada penerangan dia sedikit jangan terlalu banyak ha maksudnya dia, dia macam terlalu detail sangat pun tak boleh pelajar tak dapat pula kan ha. memang begitu ustazah uh, memang kita banyak guna BBM langkah kedua tu ada guna BBM maujud langkah ketiga tu uh, sama dia nak dia nak guna maujud juga ataupun dia nak guna digital sebaiknya kami minta dia buat digital dia uh, proses dia macam contohnya langkah kedua dia buat digital langkah ketiga dia buat maujud okey uh, kalau kami kami uh, kebanyakan pesyarah kita minta twist kan buat dulu maujud kemudian baru digital maksudnya dia meningkatlah daripada konvensional ha, pengajaran konvensional dia naik kepada pengajaran yang PK21 maksudnya langkah ketiga baru quizzes kahoot dan sebagainya yang cemerlang ni kalau dia dapat buat wow factor macam Google Meet Skype eh? kita kita buat mentimeter -menti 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 dan sebagainya ataupun mungkin ustazah Madiana ada banyak idea kan aa, dalam aa, pengajaran PAK21 ni yang digital ha semua tu boleh digunakan eh cuma kena sesuaikan dalam tempoh masa satu jam kalau yang guna digital lah kalau yang setengah jam tu mungkin guna sedikit pendek saja kan? Okay so ustazah memang uh, mereka akan banyak guna BBM maujud dan juga digital. Cuma kebergantungan mereka tu kita cubalah bimbing supaya dia nampak macam hidup pengajaran tu bukan kerana dia bergantung sangatlah kepada slide tu. Saya pun tak pasti nak beritahu macam mana. Kalau misal kata dia terlalu bergantung kepada slide tu eh uh, Masuk Ustazah macam mana eh? Saya, saya kurang jelas kot. Boleh Ustazah? Sebut je tak payah type. Kalau type ni mungkin tak tak dapat clear apa yang Ustazah cuba tanyakan. Bagaimana dengan pelajar yang banyak bergantung dengan penggunaan BBM dengan ICT? Okay, Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam ha, warahmatullahi Ah, saya Ustazah Nozia daripada SK Pakatan Jaya. Sebelum ni saya ada murid uh, pelajar praktikum. Banyak bergantung pada slide. Dia sediakan 10 slide, dia bercakap Memang bergantung slide pass by pass Jadi kan benda tu macam saya kata Budak tak selak buku Budak tak ada pentaksiran Jadi kat situ saya nampak Pergantungannya 100% Saya risau Kalau berlakunya Elektrik tak ada Ataupun laptop buat hal uh, apa LCD buat hal Jadi dia macam tak ada backup plan mm -hmm. Jadi tu saya nak tahu tu Sama ada I ICT uh -huh. memang digalakkan tetapi yeah. uh, perbezaan berlaku satu um, berlaku sesuatu yang tak diduga contohnya tiba-tiba Pesara datang dia dah blank uh, uh -huh. itulah dia ya yeah, baik terima kasih banyak ustazah uh. baik uh, betul lah apa yang ustazah beritahu tu huh? Keber, kebergantungan sehingga kepada 10 slide tu banyak biasanya kita mungkin 2 atau 3 slide sajalah yang penerangan tu selebihnya tu mungkin dia dah buat dalam bahan-bahan maujud yang lain dia dia gunakan uh, apa spinning wheel ke dalam spinning wheel tu ada susunan ke ataupun dia buat bentuk pizza di, di tepi pizza tu dia boleh masuk selit-selit pelajar dah pelajar datang ke depan untuk tarik dan cantumkan maknanya kalau pelajar yang demikian kita pesan kepada mereka supaya dia kurangkan penggunaan slide yang begitu supaya dia tidak terlalu merujuk kepada penggunaan slide tu dia kena sediakan bahan bantu mengajar yang ada juga isi kandungan tu tetapi dia menarik dan dia besar boleh dipaparkan dan dikongsikan bersama. Seandainya ada, Ustazah mungkin boleh apa kontak saya terus ke ataupun unit praktikum ke saya cuba bimbing pelajar tersebut lah sebab kadang-kadang pelajar ni dia malu jadi dia bergantung kepada slide tu. Sebenarnya sepatutnya dia kena elak lah kan. Yang keduanya dia kena elak bila pensyarah datang tak ada tu itu betul. Dia kena ada plan A dan plan B. Plan A dia slide yang begini, plan B dia yang tadi bahan bahan cuk yang mempunyai penerangan. Saya dah beritahu kepada pelajar semua so mereka kena sediakan multi purpose ABM. Yang mana ABM tu dia dah buat contohnya macam tadi bentuk pizza. Dia bentuk tu dah ada macam-macam bentuk yang berlapis-lapis nanti cuma tukar isi kandungan dia je yang nak ngajar tu jadi kalau in case tiba-tiba elektrik -tiba tak ada, dia boleh masukkan tajuk untuk hari tu dalam dia punya bentuk pizza tu, pizza tu pula dia kena uh, bubur plastik, laminate tu supaya bila masuk ke celah tu lepas tu dia potong sikit kan supaya masukkan bahan di celah-celah potongan pizza tu jadi benda-benda begini dia kena faham uh, kemahiran dia untuk buat BBM yang multi purpose tu supaya membantu dia eh? ketim okay, kasih Zaza atas persoalan tu mudah-mudahan dapat membantulah eh Okay, kemudian pelajar ni kena adalah traffic light papangan ajaran kemudian logo saya suka dalam PK21 ni dia ada logo dan nama kumpulan ramai pelajar yang tak buat hang sama-sama ramai pelajar yang tak buat eh kemudian parking lot dia tak boleh tempah dia kena buat sendiri eh kemudian TMK slide menarik slide bertema ha saya saya lihat pelajar yang cemerlang ni dia suka buat slide uh, yang bertema. Bertema ni maksudnya kalau minggu ni dia nak ajar tentang tayamum, dia buat tentang ejen Ali mencari, misi mencari air. Ha, macam tu lah kan. Kita tengok pun macam menarik. Jeng-jeng-jeng. Bunyi-bunyi itulah ejen Ali. Ha, okay, masuk bab ali mencuri air. Siapakah yang mencuri air tu? Jadi kita semua kena tayamu ha, macam itulah eh. Kemudian masuk ke step seterusnya. Ha, pencarian sekian. Habis satu step satu step masuk kepada syarat dan sebagainya, dia akan ada satu puzzle yang tersusun lepas slide tu. Puzzle ni uh, uh, puzzle tu dia potong empat Kemudian satu puzzle dah selesai akan nampaklah gambar muka siapakah yang telah mengunci pilih air tersebut. Jadi jumpalah nanti. Jadi ejen ahli tu akan jumpalah siapa yang punya angkara memotong air tersebut kan. Jadi akhir sekali bila dah dah ajar dah sampai kepada dia selesai buat kuis, Maka habislah puzzle tu dapat dicantumkan Akhirnya jumpalah muka siapakah yang mengunci air tersebut ha. Dia letaklah muka siapa-siapa kat situ ha. Jadi dia ada satu perjalanan pengajaran dalam tempoh satu jam Yang membuatkan pelajar berasa macam dia berada dalam uh, Satu pasukan dengan ejen Ali Pelajar-pelajar ha. macam ni adalah pelajar yang boleh capai Kepada tahap praktikal cemerlang eh. Tapi tak ada buat macam tu pun boleh Asalkan nampak dia tu cemerlang lah eh ada wow faktornya uh, salah satunya slide yang bertema tadi okey ni ada banyaklah bahan ni kalau ustaz-ustazah uh, apa ada dalam group tu bolehlah nanti saya sharekan dengan haji nakaini untuk paskan kepada ustaz-ustazah sebab dia panjang saya rasa uh, ni ada ini contoh bimbingan maya lah yang kita berikan dalam bentuk handphone je uh, bertaik kan Kemudian ni uh, Sasyar dan profesionalisme. Kemudian PIK 21, alat bantu mengajar. Uh, seperti mana yang Ustaz Ustazah dah pun buat. Kahoot, quizzes, plikas, work wall, time bomb dan sebagainya. Kadang-kadang mereka kena tahu kenapa mereka guna permainan tu. Supaya mereka betul-betul jelas. Bukan dia buat saja tapi mereka tak dapat memberikan impak yang besar kepada pelajar untuk memahami apa yang uh, mereka pelajari pada hari itu. Okay. Okay, ni kesimpulannya mereka kena sediakan uh, ketujuh tujuh bahan uh, mereka perlu ada ketujuh tujuh perkara yang tertulis. Eh? Uh, jadi Ustaz Ustazah dengan perkongsian yang agak ringkas dan agak uh, agak mengejar waktu ini, eh, saya uh, rasa Ustaz Ustazah dapat membimbing saya berharap Ustaz Ustazah dapat membantu para siswa kami untuk berusaha men mencapai praktikum dan juga pengajaran yang cemerlang pada uh, sesi praktikum pada kali ini. Uh, apa yang baik semuanya daripada Allah Subhanahuwataala yang lemah itu daripada diri saya sendiri. Sebarang persoalan boleh rujuk kepada unit praktikum. Uh, saya buka persoalan sedikit sebelum akhirnya sampai pada part 10 minit InsyaAllah kita tamatkan perkongsian kita pada petang ini. Dipersilakan jika ada persoalan lagi. Ah uh, assalamualaikum. Ah doktor salam cuma khabar. baik alhamdulillah. Okey ah uh, doktor Saidah sangat tanya berkenaan dengan koko kan. Hanya sazah je. <laughs> Okey berkenaan dengan koko. Okey koko hmm. uh, kita nak ikut uh, kiranya guru praktikal tu datang sekolah kita dia memang datang. dia disediakan koko diorang punya contohlah diorang punya persatuan apa dia dah ditetapkan ataupun diorang boleh ikut uh, kelab yang kita di sekolah guru pembimbing punya ke macam mana itu satu yang hmm. keduanya okey untuk minggu okay, satu no. dan minggu hmm. dan minggu dua sekolah saya hmm. sekarang tengah peperiksaan lah kan hmm. Okay, untuk yang uh, kita punya kekerapan tadi itulah untuk jadual tu So kita boleh mm -hmm. track lah kan ke minggu yang ketiga ke macam mana? Ah ya saya. boleh. Aa. Aa, okay, okay baik. So. Terima kasih banyak kepada sahabat saya Ustazah Adriana. Terima kasih. Uh, <laughs> Terima kasih banyak atas soalan. Okey yang pertama sekali tentang kuku tadi, uh, guru pembimbing uh, boleh tetapkan uh, mengikut ke kepada kelab dan persatuan yang ada di sekolah. Uh, jadi mereka kena ikut. Cuma kalau di sekolah cuma, uh, kalau ada kelab persatuan sorry ada kelab uh, unit beruniform dengan persatuan sahaja tak ada permainan uh, perlu wujudkan satu permainan tu untuk uh, pelajar tu sorry maaf pelajar perlu diselia dalam dua bentuk kurikulumnya kalau PR1 dah buat uh, unit beruniform PR2 buat kelab tadi tu persatuan kalau Ustazah pegang kelab persatuan, nanti dia kena cari satu lagi unit beruniform dia tumpang nak masuk ke untuk ngajar kelas tu. Boleh Ustazah? Ha, kalau dia ada kat sekolah ada permainan dengan persatuan pun dah memadai tak ada unit beruniform. Jadi kena ada dua daripada tiga. Okey. Itu untuk koko. Yang ketiga, yang kedua tadi. Um, Masya Allah. Tabarakallah. Tadi cakap boleh tadi. Saya lupa dah. So, minggu Saza. satu dan minggu dua kami peperiksaan kan jadi saya dragkan uh, kekerapan yang kita punya apa pengajaran berpasangan apa semua tadi kita bawa ke minggu ketiga. Itu saya tanya tu. Ya yeah, boleh. Hmm. Boleh uh, boleh buat begitu untuk yang minggu peperiksaan satu dan dua nak tak nak memang kita kena drag lah uh, pengajaran mereka ke minggu ketiga. Walau bagaimanapun sekiranya pihak sekolah ada lihat dalam jadual tu ada Contoh hari Jumaat tu ada kosong. Uh, kalau dapat dalam setengah jam tu, dapat dia mengajar untuk pernikahan Islam tu, nak minta tolong bagilah dia mengajar. Sebab, kerana kita cuma ada minggu, kalau boleh minggu kedua tu, uh, sebenarnya minggu satu kedua tu pun tak ada, face to face tu minggu pertama je kan. Tadi, kalau ikut jadual. Face to face minggu pertama kan. Okay, kalau tak dapat pada face to face minggu pertama tu, untuk, lihat dia mengajar cuba bagi dalam 30 minit untuk dia mengajar pada face to face minggu kedua tujuan dia kita nak tengok pelajar ni ada ciri-ciri calon cemerlang tak sebab saya takut bila bermula pada minggu ketiga kita tak boleh nak uh, nak suruh dia push diri dia untuk cepat-cepat beradvance lagi kita nak semak cepat sebelum minggu ke-10 sebab ada cuti lama tu ha ustazah tengoklah macam mana yang okey kalau ada ruang boleh masuk 30 minit boleh beri. Kalau tak tak ada, kita ikut pihak sekolah lah. So pada minggu ketiga tu. Okay. Okay, Saza boleh. Boleh ikut sekolah juga. Eh? Ha. Terima kasih atas soalan. lain. Ada soalan lain? Men, menjawab tak Saza Madiana? Ah, ya, ya. Kau yeah. macam pening je. <coughs> boleh, boleh. boleh. <laughs> uh. Masih ni ke Ustaz Azwang ke? Ah uh, ya yeah, Ustaz Azwang. Yeah. Oh, ya, ah, masya-Allah. Okey. Okey, salah lah dekat GB. Okey. Baik, uh, ada persoalan lain daripada ustaz-ustazah? Okey, kalau tak ada, ha. Insya-Allah uh, boleh ambil nombor telefon saya 014 964 8699 untuk uh, apa? Uh, tanyalah kalau ada apa-apa persoalan yang mungkin saya terangkan tadi tak begitu jelas kan? boleh boleh ya, saya main, okay. ha sekejap bukan. saya tulis dekat ni okey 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 uh, saya cubalah jawab uh, kalau ada mesej tu saya cuba jawab uh, mungkin kadang-kadang bukan on the spot malam ke saya jawab nanti insya-Allah okey baik itu saja daripada saya mudah-mudahan uh, kita dapat sama-sama berkongsi ya eh, sesuatu dengan bahan guru Siswa guru kita pada semester ini Terima kasih banyak atas kerjasama semua Dan kehadiran semua Tahniah kerana terpilih sebagai guru pembimbing. Mudah-mudahan mendapat saham akhirat Dan beroleh syurga Di sisi Allah SWT Itu sahaja daripada saya Wa bilahi wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Elalikop Sama-sama panggil sahaja Terima kasih Ustazah swita, terima kasih Ustazah Madiana, Ustaz Idris Terima kasih Ustazah, Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Baik insyaAllah Ustazah Madiana Sama-sama, terima kasih Ya sama-sama Ustaz Ustazah terima kasih Terima kasih Ustazah, Assalamualaikum Ya, sama-sama Assalamualaikum. maafkan saya Ustaz? Ya, sama-sama Okey Assalamualaikum, apa khabar Ustazah Syahidah, Ustazah Rusni